Aduh, kenapa wifi lambat ni? Nak tengok TikTok ah. Pelan saya pelan kuat. Kenapa lambat macam siput? Tak macam kelajuan pelan yang saya langgan pun. Alamak, wifi kena disconnect. Berapa kali nak restart ni? Pernah tak anda alami benda-benda tadi tu? Jom kita buka kotak gadget kita hari ini. Harap-harap boleh membantu. Bintang untuk episod kali ini, okey, router Wi-Fi 6 daripada Maxis. Okey, jom kita lihat di sekeliling kotak dahulu. Meet your greatest home upgrade. Maksudnya temui penaik tarafan rumah anda yang paling mantap. Jom kita lihat kandungan kotaknya sekarang. Deng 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 deng. Ini dia Maxis Fiber Wi-Fi 6 router. Nampak dia punya bentuk ni memang moden sekali ya. Jom kita buka kotak sekarang. Tada! Wow. Okey, dalamnya ada kad ya. Dia kata Guide to enjoying your greatest home upgrade. Improve Wi-Fi speed. Maksudnya dia punya kelajuan dinaik tarafkan. Wider Wi-Fi coverage. Maksudnya liputan jaraknya sudah ditambahkan. Okey, dan juga perfect for more devices. Ada banyak peranti, banyak gadget, tak apa, sambungkan sahaja. Okey. Di belakang pula apa ni? Test the new next generation router now. Apa ni? Ada challenge. Wah, nampaknya Maxis ni memang confident yang dia punya router ni padu sebab dia berani buat cabaran macam ni. The download game, high-end stick watch party dan juga want to enjoy. Wow, banyak cara untuk mencabar router ni. Ada router ni kita lihatkan nanti ya. Lepas tu di dalam kotaknya ada buku kecil-kecil macam ni. Okey, kita lihatkan nanti. Ada lagi kabel-kabel Ethernet yang kita boleh gunakan. Okey. Ada juga power adapter di sini. Okey, benda ni untuk dicocokkan ke router kita orang. Ini dia router yang kita akan pasangkan selepas ini. Ceng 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 ceng. Wow, ada logo Maxis di sini. Dia punya bentuk ni wow, memang moden je. Ada pula indikasi lampu di sini, okey, dan di belakang pula ada dia punya lubang-lubang untuk dicocokkan dengan kabel Ethernet lah, USB lah dan sebagainya. Okey, jom kita pasangkan router Wi-Fi 6 ini sekarang. Okey, itulah dia buka kotak untuk router Wi-Fi 6 daripada Maxis ini. Jom kita cuba try test connection sekarang. Wow, kelajuannya semestinya lebih cepat daripada router Wi-Fi 5 yang saya gunakan sebelum ini. Wow, boleh lagi stream konten 4K tanpa lag tau. Tengok main Wild Rift ni memang syok. Tak ada masalah, loading pun cepat. Benda ni boleh menghasilkan isyarat Wi-Fi yang lebih kuat dan juga lebih jauh. Tak payah takut lagi yang ada zon mati di dalam rumah. Okay? Anda juga boleh memadankannya dengan mesh Wi-Fi sekiranya anda ingin tambahkan di masa depan. Router ini juga serasi dengan Easy Mesh ya. Jadi anda boleh padankan dengan sebarang jenama mesh Wi-Fi yang sesuai. Jika rumah anda ada banyak ahli keluarga dan juga ada banyak gadget yang nak disambungkan dengan Wi-Fi ini, tak ada masalah juga. Benda ni berprestasi tinggi, memang boleh tahan dan tak payah asyik nak restart router. Itu paling penting kan, kita tak nak restart router ni. Router Wi-Fi 6 ini datang secara free dengan pelan Maxis Fiber 100 Mbps ke atas. Pemasangan oleh Maxperts juga free. Klik saja pautan di bawah video ini untuk pendaftaran dan juga maklumat lanjut.
Sekiranya anda suka video gadget-gadget macam ni, handphone lah, laptop lah, kamera dan sebagainya, sila langgan ke channel ini. Kita tekan butang merah di bawah video. Jangan lupa juga untuk sharekan ataupun kongsikan video ini kepada kawan-kawan dan juga ahli keluarga anda. Jangan lupa juga untuk ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashbox. Jumpa anda di video yang seterusnya. Jom.